Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan Cikgu Syazwani dalam PDPR Sains Tahun 1. Hari ini kita akan belajar tentang bentuk magnet. Sebelum itu, kamu bolehlah membuka buku teks sains pada halaman 64. Standard pembelajaran pada hari ini ialah 7.1.2 mengenal pasti bentuk magnet seperti magnet bar, silinder, ladam, bentuk U, butang dan juga bentuk cincin. Baiklah murid-murid, marilah kita menyanyikan lagu bersama-sama. Di mana dia magnet-magnet saya? Magnet-magnet saya ada di dalam magmat. Ada berapa bentuk magnet saya? Bentuk magnet saya ada 6 semuanya. Chan Mali Chan ketipung payung. Oh Chan Mali Chan ketipung payung. Di mana dia magnet-magnet saya? Magnet-magnet saya ada di dalam magmat. Ada berapa bentuk magnet saya? Bentuk magnet saya ada 6 semuanya. Chan Mali Chan ketipung payung. Baiklah murid-murid, marilah kita berkenalan dengan magnet yang pertama, iaitu magnet bar. Cuba murid-murid perhatikan, magnet ini berbentuk seperti coklat bar. Sebab itulah magnet ini dikenali sebagai magnet bar. Baiklah, yang kedua ialah magnet silinder. Magnet silinder pula berbentuk seperti penyukat silinder yang berada di magmat sekolah. Magnet yang ketiga ialah magnet ladam. Magnet ini kelihatan seperti lada yang berada di kaki kuda. Magnet yang keempat ialah magnet berbentuk U. Cuba murid-murid perhatikan magnet ini. Ya, ia seperti huruf U. Magnet yang kelima ialah magnet butang. Magnet butang pula seperti butang baju. Sebab itulah magnet ini dikenali sebagai magnet butang. Magnet yang terakhir ialah magnet cincin. Magnet ini kelihatan seperti sebentuk cincin. Sebagai latihan pengukuhan pada hari ini, kamu bolehlah membuat buku aktiviti pada halaman 42. Setakat itu dulu untuk kali ini. Semoga ia bermanfaat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.